I love school. What? Come on it. In. Ha ha! Ha ha, dudes. Baruch! Hachki! Chesma. Huh? Oh. I'm Azor. Kabor! Oh! I'm Sakuzi! Zipitura! Martar! Oh, Vadish! Ah, Gunadatak! Jub Yub! Sweet! Yana Vadweeba Tigazo! Kid Rabu Gazida! Dr. Gornish! Kirashi! Kinook! Kisibaka! Ta, Mina! Ta! Kawati! Huh? Flash you. Mazo! Obazeva deep. Zork? Zorkat. Ah. Kasma Sadu. Arushashina, Baku? That's all. Rog!